voile, iaitu kain cotton voile. Sangat selesa, nipis tapi selesa, tapi mudah. Assalamualaikum. Hari ini Mira akan buat tutorial menggunakan tudung Aily Voile, iaitu kain cotton voile. Sangat selesa, nipis tapi mudah dipakai. Dan untuk tutorial kali ini kita akan guna pinless, tak ada brooch, tak ada jarum, dan kita akan menggunakan alma hijab ring. Ingat tak alma hijab ring? So dekat tangan Mira sekarang ada 3 warna, iaitu warna rose gold, silver dengan gold. So hari ini kita akan pakai warna rose gold. Okay. Pertama sekali letakkan atas kepala. Make sure pakai inner dengan kemas. One thing about cotton voile ni kan, sebab kalau kita pakai inner, dia mudah melekat. Jadi dia maksudnya tak mudah bergerak. Sebab tu kalau tanpa jarum yang banyak pun still you can look kemas and selesa. Okay, lipat segitiga macam biasa. Make sure sebelah kiri pendek, sebelah kanan panjang. Tarik. Okay. So kita masukkan alma hijab ring ni. Macam biasa, masuk sini, keluar sini, masuk sini, keluar sini. Tarik. Yang ni pun sama. Dan tarik. Kemudian kita tarikkan ketat-ketat. Jangan risau nanti kita kemaskan, kita tarikkan ketat-ketat. Dia akan jadi macam ribbon sebelah sini. Dan kemaskanlah. Okay. So, anda semua ada 2 option. Nak biarkan macam ni pun boleh. Kalau nak dua-dua terjun kat sini kan, ataupun yang ni nak ke belakang, yang ni biarkan satu kat sini pun boleh. Dan kemaskan bahagian muka, sebab tadi kalau anda perasan dia macam ni sikit belah kiri ni. So kita kelipit je lah mengikut bentuk muka. Adjust. Dah siap. Senang kan? Selamat mencuba.